Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bertemu bersama saya Sir Fauzan. Kali ini saya akan menyediakan tutorial berkenaan bertajuk operasi darab matematik, ya. Operasi darab nombor 2 digit yang sama. Okey, kita teruskan tutorial ini. Kaedah operasi darab nombor 2 digit yang sama. Pertama sekali, kita tengok soalan pertama. Contoh soalannya, 15 darab 15 sama dengan berapa? Dalam bentuk lazim. Okey, pertama sekali kita darabkan sa 5 darab 5. Hasilnya ialah 25. Seterusnya darabkan 10, 1 darab 1 sama dengan 1. Jadi yang kelihatan sekarang ialah nombor 125, digit 125. Tapi ini belum jawapan lagi, ya. Step seterusnya, darab silang 10 dengan sa. 1 darab 5 sama dengan 5. Ini gunanya ruang warna kuning ni, kita nak letakkan kiraan daripada hasil darab silang ni. Kemudian letak tambah 5 darab 1 sama dengan 5. Jadi tambahkan, jawapannya ialah 10. Okey, step seterusnya, tambahkan 10 yang kita dapat dari hasil ni di bawah ni. Kita letak di bahagian tempat 100 dan 10. Kita tambahkan 5. Jawapannya 5. 2 tambah 0. 2. 1 tambah 1. 2. Itulah hasilnya yang kita perolehi daripada darab 15 darab 15 tadi. Okey. Ini jawapannya 225. 15 darab 15 sama dengan 225. Okey, soalan kedua. Contoh soalan kedua, 17 darab 17 sama dengan berapa? 17 kita buat dalam bentuk lazim, darab 17. Okey. Langkah pertama, step pertama, darabkan sa 7 darab 7, hasil dia ialah 49. Kemudian 10, 1 darab 1, hasil dia ialah 1. Seterusnya, step seterusnya, step silang 1 darab 7, hasilnya ialah 7. Kemudian 7 darab 1 sama dengan 7. 7. Okey, kita tambahkan 7 tambah 7. Jawapannya ialah 14. Hasil jawapan 14 ni kita letakkan di bawah jawapan 10 dengan sa. Oh, maaf, 10 dengan 100. Okey, tambahkan dengan 14. 9. 9. Hasil dia 9. Dan 4 tambah 4, 8. 1 tambah 1, 2. Jadi jawapan di sini ialah 17 darab 17 sama dengan 289. Itulah kaedah operasi darab nombor 2 digit yang sama, yang sangat mudah, ya. Okey. Tutorial bersama Sir Fauzan. Okey. Kita tengok soalan seterusnya. Soalan ketiga, contohnya 24 darab 24 sama dengan berapa? Buat bentuk lazim, darab bentuk lazim 24 darab 24. Okey, langkah pertama, ingat tadi langkah pertama apa dia? Darabkan sa. Darab sa, hasilnya ialah 16. Kemudian darabkan 10, hasilnya ialah 4. Seterusnya darabkan silang, 10 darab sa, 2 darab 4 sama dengan 8. Dan yang step seterusnya, sa darab 10,
letakkan tanda tambah. Okey. 4 darab 2 sama dengan 8. Okey, 8 tambah 8 dapat hasil 16. 16 kita letakkan di bawah tempat ratus dan puluh. Seterusnya kita tambahkan 6. Hasilnya 6. 1 tambah 6, 7. 4 tambah 1, 5. Jadi jawapannya 576. Kemudian soalan seterusnya, soalan 4, 18 dan 18. Seperti biasa, buat dalam bentuk lazim. Langkah step pertama, darabkan besar. Step kedua, darabkan puluh. Step ketiga, darab silang puluh dengan sa. Letak hasil di atas. Seterusnya lagi, darabkan sa dengan puluh. Tambah. Okey. Letakkan hasil, kita tambahkan. Jawapannya adalah 36. Seterusnya 36, hasil tadi kita letakkan di bawah angka 93, iaitu di bawah 10 dan 100. Kita tambahkan ia 6. 3 tambah 6, 9. 9 tambah 3, 12. Jadi hasilnya ialah 1296. Okey, itu dia tutorial daripada saya. Sekian tutorial daripada saya. Semoga kita bertemu lagi di lain tutorial.